Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Pelakon kacak Zul Arifin memuat naik video di sebalik tabir penggambaran filem Don Dukun di Instagramnya mendapat perhatian ramai warganet di media sosial. Murai Mai menjengah ke Instagram Zul Arifin, video yang dimuat naik aktor berbakat ini memaparkan aksi yang dilakonkannya dalam filem Don Dukun. Melihat hantaran yang dikongsikan Zul, pelakon ini hanya mencoret caption ringkas sebagai gambaran apa yang dilakukannya di set penggambaran filem tersebut. Muat naik pelakon berbakat ini menarik perhatian ramai peminat serta warganet terhadap buah tangan terbarunya itu. Rata-ratanya memberi komen mengatakan tidak sabar untuk menonton filem lakonan Zul dan meluahkan rasa yakin bahawa filem tersebut pasti menarik. Sekadar info, filem Don Dukun merupakan terbitan Infinitus Productions dan Astro Show di mana filem bergenre seram komedi ini diarah oleh pengarah filem terkenal tanah air iaitu Wan Hafiz. Filem Don Dukun dibarisi dengan para pelakon yang hebat dan mantap dan antara teraju utama filem seram komedi ini adalah Zul Arifin, Datuk Yusof Haslam dan A. Galak. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.